ke-178 yang menghadiri perhimpunan tabligh di Masjid Jami' Sriptalik. Bagaimanapun istri dan anak Allah yang rahmat tidak dibenarkan terlibat dalam urusan pengebumian kerana masih di kuarantin di Hospital Permai Johor Baru. Memang semula mengalami gejala demam pada 5 Mac lalu dan mendapat rawatan di Hospital Permai Johor Baru pada 12 Mac.